Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua, berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 2 Mei anda bersama saya Fatin Hamimah Yusof. Tajuk utama pagi ini. SPRM digesa tangguh laksana liability korporat. Juga hampir 3,000 kru di Jerman dikuarantin atas kapal pesiaran. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM digesa menangguhkan pelaksanaan Undang-Undang Liability Corporate yang mewajibkan syarikat penyelaraskan prosedur berkaitan langkah pencegahan rasuah mulai Jun ini. Presiden Persatuan Pemeriksa Fraud Betalia Malaysia, Datuk Sri Akbar Sata berkata, peruntukan baru wakta SPRM 2009 itu perlu dilanjutkan setahun lagi bagi memberi masa yang cukup kepada syarikat di negara ini. Menerusi satu kenyataan semalam, beliau berkata penularan wabak COVID-19 banyak mempengaruhi dan menjejaskan perniagaan. Selain itu, bagi syarikat besar, ianya sukar untuk dilaksanakan dalam waktu yang singkat kerana memakan masa. Undang-undang liability corporate bakal dikuatkuasakan bulan depan berdasarkan Seksyen 17 Kurungan A e, Akta SPRM 2009 Pindaan 2018 yang diluluskan oleh Parlimen pada 5 April 2018. Seksyen itu antara lain menyatakan peruntukan mengenai liabiliti korporat berkaitan rasuah oleh sesebuah syarikat pengarah, rakan kongsi, pegawai atau pengurusnya. Jika sabit kesalahan, ia membawa hukuman denda tidak kurang daripada 10 kali jumlah suapan atau penjara tidak lebih 20 tahun. Datuk Seri Akbar berkata penangguhan pelaksanaan peraturan itu dapat memberi masa yang cukup kepada syarikat korporat supaya bersedia melaksanakannya. Berikutan keputusan kerajaan untuk membuka semula ekonomi negara secara berperingkat, semua perkhidmatan pengangkutan awam akan kembali beroperasi Isnin ini. Menteri Pengangkutan, Datuk Seri Dr. Wee Siong berkata operasi berkenaan kembali seperti biasa, seperti sebelum pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan pada 18 Mac lalu. Datuk Seri Wee dalam satu kenyataan medianya memaklumkan beberapa panduan berkaitan perkhidmatan pengangkutan awam akan dikuatkuasakan mulai 4 Mei. Ini bagi memudahkan perjalanan orang ramai ke tempat kerja dan membolehkan syarikat terbabit beroperasi dengan baik. Katanya semua penumpang dan kaki tangan dalam perkhidmatan pengangkutan awam diingatkan supaya sentiasa mematuhi garis panduan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan dari semasa ke semasa. Ini kerana PKP masih lagi dikuatkuasakan dan belum ditamatkan. Ujarnya pengendali pengangkutan awam diarah mengambil langkah pencegahan sewajarnya. Ini termasuk memastikan amalan jarak sosial menyediakan sanitasi tangan selain kerap menjalankan pembersihan di tandas awam, tempat duduk serta tempat yang sentiasa disentuh orang ramai. Sementara itu, pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB bermula Isnin ini tidak bermakna polis melonggarkan penguatkuasaan. Sebaliknya, pengarah pengurusan Bukit Aman, Datuk Abdul Rahim Jaafar berkata, masih banyak syarat ditetapkan perlu dipantau dan dipenuhi. Misalnya dalam kenderaan, kita kena lihat sama kita telah dibenarkan hanya dua orang, jadi kita kena lihat sama ada perkara ini dipatuhi. Begitu juga macam sekarang ni restoran-restoran mungkin telah pun dibenarkan dibuka, tetapi ada penjarakan sosial. Itu pun kita kena lihat sama ada apa ni kita kena pantau supaya perkara ini dipatuhi oleh orang ramai. Beliau ditemui media selepas meninjau sukatan jalan raya di Tanjung Lumpur Kuantan. Katanya walaupun kelonggaran diberi, pihaknya tetap tegas terhadap mana-mana pihak yang melanggar syarat ditetapkan. Langkah itu penting bagi memastikan tiada pihak mengambil kesempatan dengan kelonggaran diberikan kerajaan. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengucapkan tahniah kepada seorang pelajar Malaysia Azhar Ali kerana berjaya memperoleh beasiswa daripada National Aeronautic and Space Administration NASA Amerika Syarikat. Pelajar yang berusia 20 tahun itu bakal melanjutkan pengajarnya ke peringkat ijazah di National University of Singapore NUS Singapura. Menerusi ciapan di Twitter malam tadi, Tan Sri Muhyiddin berkata Azhar telah mencapai kejayaan yang membanggakan. Sebelum itu, Azhar menerusi akaun Twitter beliau membuat naik status bersyukur kerana tidak menyangka akan mendapat tawaran biasiswa. Ia adalah ganjaran selepas menyertai cabaran reka bentuk sud angka selepas bagi misi Artemis pada 2024. Daripada lebih 3 juta orang peserta yang mereka cipta sud angkasa untuk program Artemis itu, rekan beliau dilaporkan memperoleh markah tertinggi iaitu 96.77% dengan kriteria yang merangkumi aspek kos, ujian lapangan, logik serta konsisten. Sehingga malam tadi ciapan pelajar berkenaan telah menerima lebih 23000 perkongsian di Twitter dan lebih 34000 tanda suka selain turut dihujani dengan ucapan tahniah dari rakyat Malaysia termasuk oleh Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Khairi Jamaluddin. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso menyatakan mesej yang dimuat naik di laman Twitter mengenai program mengekalkan pekerjaan ERP dihentikan kerana kekurangan dana adalah tidak benar. Dalam kenyataan yang dikeluarkan malam tadi, Perkeso berkata, mesej itu bukan gambaran sebenar mengenai status bantuan ERP. Katanya pakej rangsangan ekonomi yang diumumkan oleh kerajaan pada 16 Mac 2020, ERP diperkenalkan bagi mengurangkan beban keuangan majikan yang terkesan akibat pandemik COVID-19. Menurutnya kerajaan memperuntukkan 120 juta untuk program itu yang membabitkan gabungan dana sebanyak 60 juta daripada kerajaan dan 60 juta daripada sistem insurans pekerjaan SIP perkesok. Bantuan kewangan sebanyak RM600 sebulan itu bertujuan membantu pekerja yang menerima notis cuti tanpa gaji. Katanya bantuan dibayar kepada pekerja melalui majikan masing-masing. Menurut Perkeso sehingga 1 Mei 2020, Perkeso menerima sebanyak 27,222 permohonan daripada majikan yang membabitkan seramai 230,652 pekerja. Dana sebanyak 120 juta itu mengambil kira bantuan keuangan untuk tempoh sebulan bagi 200,000 pekerja. Ketika ini, Perkeso masih memproses permohonan untuk ERP selain mengagihkan dana kepada permohonan yang diluluskan berdasarkan syarat yang telah ditetapkan. Bantuan ERP masih diteruskan dan Perkeso memberi jaminan permohonan yang dibuat sehingga 27 April 2020 dan diluluskan layak untuk terus menikmati bantuan keuangan berkenaan. Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX menyeru ketua jabatan di setiap kementerian segera mengenal pasti perniagaan teras yang berkait rapat dengan keperluan harian rakyat. Presidennya Adnan Mat berkata sektor berkenaan perlu diberi keutamaan untuk kemudahan pekerja selepas 4 minit nanti. Rakyat uh, telah terkesan lebih daripada sebulan ini. Uh, ada yang tidak dapat menjalankan perniagaan, ada yang tidak dapat uh, buka itu dan ini. Sudah tentulah mereka ini memerlukan dengan segera uh, uh, bantuan daripada kerajaan melalui uh, yang ditunjangi oleh penjawat awam untuk membantu rakyat. Ini uh, bentuk koh bisnes yang perlu dikenal pasti. Adnan mengulas keputusan kerajaan untuk membuka semula sektor ekonomi secara berhati-hati dengan menguatkuasakan standard prosedur operasi SOP ketat mulai Isnin ini. Beliau menyeru semua pihak mematuhi SOP keselamatan dan kebersihan bagi mengelakkan jangkitan COVID-19 dalam kalangan pekerja. Adnan ditemui selepas Majlis Anugerah Toko Hari Pekerja QPEX di Putrajaya semalam. Sementara itu, Ketua Perangkawan Jabatan Perangkaan Datuk Seri Muhammad Uzir Mahidin dipilih sebagai tokoh Hari Pekerja QPEX semalam. Pengiktirafan itu berikutan jasa pencapaian dan kejayaan beliau sepanjang menerajui dan berkhidmat di jabatan berkenaan. Rakyat di Kelantan diingatkan status zon hijau bukan jaminan negeri ini selamat dan bebas sepenuhnya daripada wabak COVID-19. Pengarah Kesihatan Negeri Dato' Dr. Zani Husin berkata, rakyat perlu terus patuh kepada arahan perintah kawalan pergerakan PKP bagi mengelakkan status itu tidak bertukar kembali kepada zon kuning atau merah. Ya. Jadi banyak faktor yang memungkinkan perubahan warna daripada hijau kepada warna-warna kuning atau pemerah. Jadi kita berharaplah masyarakat Kelantan walaupun kita dah dua hari hijau, pertamanya mesti mematuhi TKP. Yang keduanya kita pastikan bahawa norma baru kehidupan itu perlu kita teruskan. Masyarakat ujarnya perlu menjalani norma baru bagi memastikan COVID-19 tidak kembali melanda di Kelantan. Katanya dengan prosedur ketat yang dijalankan oleh pihak berkuasa, kes import sama ada daripada kes yang pulang dari luar negara atau rentas negeri dapat dibendung. Terdahulu, Datuk Dr. Zaini menerima 11 unit gerobok salingan COVID-19 hasil projek Badan Bukan Kerajaan NGO Pertubuhan Amal Perubatan Ibnu Sina Malaysia, Pabisma. Sumbangan disampaikan oleh Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Oping akan mengumumkan program jangka panjang untuk memulihkan ekonomi negeri itu bagi pasca perintah kawalan pergerakan dan COVID-19 dalam masa terdekat. Walaupun kerajaan pusat telah mengumumkan kelonggaran melalui perintah kawalan pergerakan bersyarat PKPB, kerajaan Sarawak ujarnya akan memperhalusi kaedah pelaksanaan mengikut keperluan negeri. Datuk Petinggi Abang Johari menerusi perutusannya sempena hari pekerja berkata pengumuman itu selepas mengadakan perbincangan dengan pihak yang berkepentingan. Beliau akur tahun ini amat sukar bagi semua golongan pekerja di semua bidang. PKP selama empat fasa setakat ini telah memudaratkan perniagaan dan industri. Katanya mereka yang bergaji hari juga adalah golongan yang mengalami keadaan yang begitu sukar. Kerajaan Sarawak telah memberi bantuan melalui program bantuan khas Sarawak Kusayang. Namun beliau mengaku ia tidak mencukupi untuk meliputi semua keperluan rakyat. Sebagai langkah jangka panjang, kerajaan negeri akan terus berusaha untuk memastikan ekonomi negeri Sarawak terus mampu berkembang walaupun dalam keadaannya sukar. Ini bertujuan untuk memberi peluang kepada rakyat untuk terus mempunyai kemampuan mendapat pekerjaan dan menerima pendapatan yang konsisten. Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAFCOM mengumumkan pelantikan Datuk Seri Saripudin Kasim sebagai pengurusi eksekutifnya yang baru. Pelantikan itu susulan peletakkan jawatan Dr. Nusari Ahmad Radi pada April lalu. Pelantikan iaitu turut disahkan oleh Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong dan berkuat kuasa mulai Isnin ini. Katanya beliau seorang kakitangan awam profesional yang telah berkhidmat dengan kerajaan selama hampir empat dekad. Datuk Seri Saripudin adalah bekas ketua setiausaha di beberapa kementerian termasuk Kementerian Wilayah Persekutuan dan Pengangkutan. Polis menawan seorang lelaki dipercayai penagih dadah di Bandar Baru Menglebu, Ipoh selepas mengejar suspek sejauh 15km. Dalam kejadian itu, suspek ditahan selepas kenderaan dinaikinya terbabit kemalangan kerana memandu lawan arus. Ketua Polis Daerah Ipoh, Assistant Commissioner A. E. Asmadi Abdul Aziz berkata, suspek sebelum itu dikesan memandu kereta jenis Proton Saga secara berbahaya di Jalan Perusahaan Menglembu 13 kira-kira jam 1 tengah hari semalam. Visual dan gambar kejadian dirakam orang ramai turut tular di media sosial. Ketika diarahkan berhenti, suspek berusia 31 tahun bertindak memecut laju keretanya untuk melarikan diri. Kenderaan suspek kemudian dikejar hingga di Jalan Ipoh Lumut menuju ke Jelapang. Dia kemudian memandu melawan arus di Jalan Besar Jelapang menuju ke Selibin sebelum bertembung sebuah Pro 2 Myvi di hadapan Jelapang Square. Kemalangan menyebabkan pemandu dan penumpang Myvi serta suspek cedera ringan. Suspek turut bertindak agresif dan bergelut dengan anggota polis sebelum ditahan. Dia disiasat kerana ingkar PKP selain siasatan kes berkaitan dadah. besar impaknya selepas hasil pantas menampilkan prosiding ini secara dalam kewangan maya berita di jari subscribe youtube bulletin tv3 Kembali dalam laporan antarabangsa, hampir 3,000 kru dikuarantin di atas sebuah kapal persiaran milik gergasi pelancongan Jerman TUI selepas seorang pekerja terbabit dijangkiti COVID-19. Menurut syarikat itu, semalam seramai 15 kru kapal Chief 3 menjalani saringan kesihatan. Ia selepas menunjukkan gejala selesema ringan dan seorang daripada mereka disahkan positif wabak berkenaan. Menurut Tui, dalam satu kenyataan, kesemua 2,899 kru terbabit akan menjalani kuarantin di atas kapal itu di Pelabuhan Cookhaven di pantai Laut Utara Jerman sehingga maklumat lanjut kelak. Bagaimanapun katanya, tiada penumpang berada di atas kapal terbabit. Perdana Menteri Britain Boris Johnson menyifatkan negara itu telah melepasi puncak COVID-19. Kenyataan itu dibuat meskipun untuk tempoh 24 jam lalu, Britain mencatatkan 647 lagi kematian baru. Johnson yang membuat penampilan pertama dalam taklimat harian kerajaan sejak pulih daripada virus itu berkata graf kes harian kini pada tren menurun. Katanya Britain mempunyai banyak alasan untuk meletakkan harapan pulih. Oleh itu adalah sangat penting agar Britain tidak kehilangan kawalan dan berdepan tamparan lebih besar. Tambahnya sehingga kini 901,905 ujian saringan telah dibuat di negara itu. Kerajaan meletakkan sasaran menguji 100,000 orang sehari. Johnson juga bakal mengumumkan pelan komprehensif berhubung jarak sosial minggu depan. Seramai 72 lagi maut di India akibat COVID-19. Manakala 1,433 kes positif baru dilaporkan hari ini menjadikan jumlah kematian seramai 1,147 orang dan jumlah kes 35,043. Menurut Kementerian Kesihatannya, semalam jumlah kes direkod sebanyak 33,610 dan 1,075 orang maut manakala 8,889 pesakit discharge. Jumlah kes aktif setakat ini sebanyak 25,007. India mengumumkan sekatan pergerakan pada 25 Mac yang dilanjutkan sehingga 3 Mei. Sementara itu, kebanyakan penduduk Indonesia mula melakukan aktiviti berjemur di bawah sinaran matahari kononnya boleh membunuh virus COVID-19. Perbuatan itu semakin memuncak minggu lalu apabila seorang pegawai kanan Ameriki syarikat menyatakan terdapat penyelidikan baru cahaya matahari mampu memusnahkan virus itu. Meskipun tiada pengesahan rasmi berkenaan perkara itu, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump tetap mengesyorkannya dengan penuh bersemangat pada salah satu sidang medianya. Justru kalangan pegawai perubatan menyuarakan keraguan berkaitan hal itu. Berikutan perkara itu, Kerajaan Republik Berkenaan telah mengeluarkan amaran perbuatan terbabit boleh mengakibatkan kanser kulit. Di bandar utama, penduduk sanggup bersesak di lorong-lorong sempit, landasan komuter dan di mana saja bagi mencari tempat terbuka yang mempunyai cahaya matahari. Status kesihatan pemimpin Korea Utara Kim Jong-un yang terus menjadi tanda tanya mencetuskan kekhawatiran negara komunis itu mungkin bergolak akibat perubatan pucuk pimpinan. Namun Korea Selatan percaya Jong-un masih berkuasa dan sekiranya benar beliau sakit teruk, pemerhati politik berpendapat adiknya Kim Yo-yung cukup berpengaruh bagi mengambil alih kepimpinan negara itu dengan sokongan pemimpin tertentu. Kim Jong-un dan adiknya Kim Yo-jong, dua nama yang disebut terlibat dalam perebutan pucuk pimpinan Korea Utara. Selain itu, bapa saudara Jong-un Kim Yong-il turut dijangka berkemungkinan cuba mengambil alih pucuk pimpinan. Yong-il, 65 tahun, anak terakhir pengasas Korea Utara Kim Il-sung yang diketahui masih hidup. Pemberhati di Korea Utara berpendapat, Yong-il bakal mengambil alih pimpinan daripada Jong-un yang belum menamakan pengganti kerana beliau adalah seorang lelaki dan memiliki darah il So, bekas timbalan duta Korea Utara ke United Kingdom, Tae Yong Ho yang berpaling tadah ke Korea Selatan berkata, pemimpin lelaki konservatif di Pyongyang akan menentang peralihan kuasa kepada Yong Jong. Dalam pada itu sekiranya berlaku pergolakan, maka langkah berjaga-jaga yang sudah lama di selaras Korea Selatan bersama Amerika Syarikat iaitu Oplan 5029 dijangka digerakkan. Ia bertujuan memastikan keselamatan sempadan negara dan simpanan senjata nuklear Korea Utara terjamin sekiranya kerajaan di Pyongyang lumpuh dan hilang kawalan pentadbiran besar impaknya pantas menampilkan prosiding ini cara dan wangan maya berita di jari subscribe youtube bulletin tv3 Segmen sukan susulan beberapa aktiviti sukan diberi kelonggaran untuk dijalankan bermula Isnin ini. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Rizal Marika Naina Marikan memaklumkan kelonggaran yang diumumkan Perdana Menteri semalam lebih menjurus kepada aktiviti riadah dan rekreasi. Bagaimanapun, bagi atlet kebangsaan akan ada satu garis panduan yang jelas dikeluarkan Majlis Sukan Negara MSN dan Institut Sukan Negara ISN bagi aspek latihan dan kejurulatihan sukan berprestasi tinggi garis panduan itu sedang diteliti MSN dan ISN sebelum dimuktamadkan dalam masa terdekat tidak cukup dengan itu atlet-atlet yang berada di bawah program Road to Tokyo juga akan diberi perhatian memandangkan beberapa sukan masih belum diberi kebenaran untuk dijalankan Justru, Kementerian Belia dan Sukan KBS akan mengemukakan satu permohonan berasingan kepada Majlis Keselamatan Negara MKN selepas Hari Raya Aidilfitri nanti. Bukan hanya atlet dan jurulatih saja, kita kena ada pegawai sains sukan, pegawai medical, mereka yang akan menyediakan perkhidmatan kata logistik, transportation, penyediaan makanan dan ini membabitkan kata jumlah yang jauh lebih ramai dan pemilihan pusat latihan yang tertentu dan untuk pastikan bahawa semua ini akan melalui SOP yang lebih yang kata ketat, -ketat. Pertanyaan yang paling penting dalam kita nak pastikan latihan ini berlangsung dan mereka di kalangan atlet berada pada fitness, keupayaan. Tapi pada waktu yang sama kita nak pastikan tidak ada apa-apa ruang yang boleh menjadi penyebab kepada kembalinya wabak COVID-19 ini. Untuk rekod, beberapa atlet suka negara akan beraksi di Olimpik Tokyo 2020 dalam misi perjuangan mereka untuk melakar sejarah meraih pingat emas pertama negara. Antara atlet yang akan menyahut cabaran di temasya terbesar dunia itu adalah Azizul Hasni Awang, Bandalila Rinong, Nodabita Sabri, Farah Ain Abdul Hadi dan Khairul Nizam Muhammad Effendi. Temasya Olimpik Tokyo 2020 dijadual berlangsung 23 Julai hingga 8 Ogos 2021 dengan dijangka lebih 15,000 atlet dari seluruh dunia akan mengambil bahagian. Dengan itu sekian paparan buletin pagi sekiranya anda mempunyai sebarang aduan atau masalah yang ingin disuarakan di sepanjang tempoh PKP dan penularan wabak COVID-19 ini, email kami ke news@tv3.com.my. Saya Fatin Hamayusof. Assalamualaikum dan salam hormat.